ثم أما بعد، حياكم الله أيها الإخوة الكرام والأخوات الكريمات، ونسأل الله سبحانه وتعالى أن يمن علينا بالصحة والعافية الكاملة التامة، وأن يجعلنا ندرك يوم عرفة ونحن بأحسن حال وأحسن مآل، وأن يجعلنا فيه من الصائمين ومن العابدين ومن الداعين إلى ربنا سبحانه وتعالى. وكذلك أقول لكم كل عام وأنتم بخير بمناسبة عيد الأضحى المبارك، هذا العيد الكبير الذي يجب فيه أن نفرح ونهلل ونكبر ونبتهج وندخل فيه السرور على أنفسنا وعلى أهلنا وأولادنا. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrabbilalamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsan ila yaumiddin, amma ba'd. Para pendengar dimanapun Anda berada, kembali lagi kita dalam acara kita pada kesempatan ini untuk mengkaji lagi lebih dalam daripada salah satu kitab yang terkenal, yaitu Min Adabil Islam, yaitu karangan daripada Syekh ulama yang terkemuka pada zaman sekarang ini, yakni Syekh Abdul Fattah Abu Qadah. Dan kemudian beliau mendoakan kita, Syekh kita mendoakan kita, semoga kita selalu dalam lindungan Allah Subhanahu wa taala, dalam keadaan sehat wal afiat dan kesempurnaan sehat, sehingga kita pun telah berjumpa dengan salah satu bulan yang mulia, yaitu bulan Dzulhijjah, yang dimana pada bulan ini kita akan merayakan salah satu daripada hari raya besar Islam, yaitu Idul Adha, yang mana orang-orang berkumpul di tanah haji di padang Arafah untuk memanjatkan daripada doa-doa mereka. Dan kita pun semoga kita dapat melaksanakan ibadah puasa pada hari Arafah tersebut, sehingga kita dapat memetik daripada pahala dan kemuliaan daripada Allah Subhanahu wa taala. المرة السابقة تحدثنا عن كثير من الآداب التي ينبغي أن يتحلى منها، وهو من هذه الآداب تقديم الكبير وتقديره واحترامه، وكما قلنا في حديث النبي صلى الله عليه وسلم: إن من إجلال الله إجلال حافظ كتاب الله وذي الشيبة. وكثير من الأحاديث التي قد ذكرناها والتي لم نذكرها، وكثير من الكلام التي لم أذكره، لكن أنا أحسب أني قد اكتفيت من هذه النقطة وقد وصلت لكم. لهذا سوف نبدأ بنقطة جديدة، ألا وهي كيف تتعامل مع أبيك أو أمك. Baik para hadirin dimanapun Anda berada, pada kesempatan yang lalu kita telah membahas daripada adab seorang muslim terhadap seorang yang lebih besar daripadanya. Kemudian bagaimana beradab mendahulukan daripada orang-orang yang lebih tua daripada kita ketika kita duduk berada di satu majelis. Dan masih banyak daripada riwayat-riwayat hadis-hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam yang mengutamakan, menyebutkan keutamaan orang-orang yang memiliki kemuliaan di sisi Allah, seperti para hafiz Al-Quran, orang alim ulama. Ini yang patut kita muliakan daripada diri kita. Kita lebih dahulukan orang-orang yang memiliki kemuliaan di mata Allah Subhanahu wa taala. Maka dalam kitab ini pun masih banyak hadis-hadis yang semakna dengan hal tersebut, yang mungkin para hadirin rahmati Allah Subhanahu wa taala telah mendengarnya lebih jauh, lebih lengkap. Maka kita akan insyaallah akan lanjutkan pada pembahasan berikutnya daripada adabul Islam. كل الآداب التي نتحدث بها مهما صغرت أو مهما كبرت، لكن عندما نذكر الوالدين، الأب والأم، وحتى كذلك الإخوة، بالنسبة لي أنا أعتبرها لا تصبح آدابا، تصبح فروضا. فرض أن تتعامل مع أبيك بأدب، فرض أن تتعامل مع أمك باحترام، وحتى لو لم يكن فرضا في الشريعة فإنه يكون فرضا أدبيا. من الأدب عليك أن تفعل ذلك. وكلنا يعرف حديث النبي صلى الله عليه وسلم، الحديث المشهور جدا، عندما جاء رجل إلى النبي صلى الله عليه وسلم فقال له: من أحق الناس بصحبتي؟ يعني من أتخذه صاحبا الآن؟ يعني أريد أن أجعل لي صديق، فريند، تمام؟ عندنا نحن بوي فريند وغير فريند هنا، تمام؟
النبي صلى الله عليه وسلم، الرجل سأل النبي قال له يا رسول الله من أجعل عندي صديقي، يعني إذا أنا رجل من جيرفريند الخاصة بي، ها؟ فقال له النبي صلى الله عليه وسلم لن تجد أفضل من أن تتخذه صاحبا إلا أمك. تمام؟ هذا بعيد عن البر وبعيد عن كذا، نحن نتكلم عن الصحبة الآن ويدخل فيه البر. فقال له أمك، لكن ذلك الرجل يقول يعني أمي. قال ثم من؟ يعني أنا أريد صديق وأنا أريد أن أحسن. قال أمك. قال ثم من؟ قال أمك. ثم بعد ذلك قال أبوك، ولم يذكر يعني الصديق. ثم بعد ذلك ماذا قال له النبي في نهاية الحديث؟ ثم الذين يلونهم ثم الذين يلونهم ثم الذين يلونهم، يعني إخوانك، ثم بعد يعني أهلك، العائلة، ثم بعد العائلة تأتي إلى الجيران، ثم بعد الجيران إلى الصديق في الجامعة، الصديق هنا تكون الصحبة، مراتب الصحبة. تمام. Baik para hadirin yang dimata Allah Subhanahu wa taala, pada kesempatan kali ini kita akan sempurnakan daripada kajian kita pada kesempatan kali ini dengan membahas bagaimana seorang muslim beradab, berakhlak kepada kedua orang tuanya. Maka Islam pun mengajarkan kita untuk berakhlak dengan akhlak yang sepaling baik-baiknya, sebagus-bagusnya kepada kedua orang tua kita, kepada ibu bapak kita, kedua orang tua kita, yang mana keutamaannya pun telah kita ketahui. Mereka telah merawat daripada kita dari sejak kecil, kemudian ibu kita yang mengandung kita. Maka kebaktian kita, sikap kita kepada kedua orang tua kita ini menjadi suatu kefarduan, kewajiban yang mutlak kepada seorang muslim untuk berbakti, berakhlak yang baik kepada kedua orang tuanya. Kemudian dalam sebuah riwayat daripada hadis Imam Bukhari yang disebutkan oleh syekh kita, ada seorang laki-laki yang datang kepada Rasulullah SAW dan bertanya tentang siapa sih yang akan aku jadikan sebagai teman dalam kehidupanku. Maka Rasulullah SAW menyebutkan ummuka. Maka laki-laki tersebut canggung, bertanya, heran. Bukan maksud saya untuk berbakti, akan tetapi untuk saya jadikan teman dekat, untuk saya ngobrol, untuk saya curhat kepadanya. Maka Rasulullah pun pertegas, ummuka. Summa qala man? Summa laki-laki itu bertanya lagi, siapa yang akan kujadikan sebagai teman dalam hidupku ya Rasulullah? Ummuka, ibumu. 3 kali Rasulullah mengulang daripada sabdanya. Kemudian setelah ibu, siapa lagi yang akan jadikan temannya lebih baik, ukur jadikan daripada teman curhat untuk menceritakan daripada keluh kesahku? Maka Rasulullah SAW menjawab, summa abuka, kemudian bapakmu. Kemudian setelahnya, maka Rasulullah SAW menjawab, yaitu orang-orang yang di bawah daripada mereka berdua, itu setelah mereka. Maka hadirin dari mata Allah Subhanahu wa taala, sebaik-baik teman yang kita jadikan sebagai panutan, teman duduk kita, teman curhat kita dalam kehidupan kita ini adalah kedua orang tua kita, terutama ibu kita. Mereka lah yang terlebih dahulu untuk kita ceritakan daripada problem yang kita hadapi dalam kehidupan kita, yang dimana kita minta daripada nasihat, daripada bimbingan mereka. Maka bukan teman, sebaik-baik teman itu adalah orang yang teman daripada sekolah kita, teman kampus kita, ataupun bukan sebaik-baik daripada teman yang kita jadikan teman untuk kedekatan daripada emosional kita, itu bukan tetangga juga, tetapi mereka adalah yang menjadikan kedekatan emosional kita untuk jadikan sebaik-baik teman kita berakhlak kepada mereka, yaitu kedua orang tua kita. Abu Hurairah radhiyallahu ta'ala anhu yu'allimuna kaifa yaqul ra'a rajul, Abu Hurairah radhiyallahu ta'ala anhu يمشي بين يدي رجل، يعني كيف يمشي بين يدي رجل؟ يعني يسبقه، يعني الرجل هذا هنا وذلك يسبقه. فقال له أبو هريرة ما هذا منك، يعني ما العلاقة التي بينك وبين هذا؟ فقال له أبي. فقال له أبو هريرة فلا تمشي بين يدي، يعني لا يجوز لك أن تسبق أبيك، يعني خلاص يجب أن تحترم أبوك ولا تسبقه في المشي. ثم أكمل وصيته ولا تجلس حتى يجلس. أنتم في مجلس لا تجلس أنت ثم تجعل أبوك لاحقا يجلس، لا، يجب أن تجعل أبوك هو الذي يجلس أولا ويرتاح، ثم بعد ذلك تجلس ولا تدعوه باسمه. بعض الناس عندما يريد أن يتحدث عن أبيه
تمام. لا يقول مثلا أبي أو كذا، اسمه مثلا محمد، وين محمد، وين كذا. حتى أبوك عندما تريد أن تناديه تقول مثلا أبي أبو فلان. نحن عند العرب الاحترام الكنية، مثلا أبي أبو سليم، أبويا أبو سليم، تمام. لا أقول أبي اسمه عادل، لا أقول أبي عادل، لا أذكر أني قلت أبي اسمه عادل إلا عندما أقول اسمي كاملا، أنا محمد ابن عادل. وحتى من الأدب أيضا عندما تذكر اسم أحد سيابنا ما تقول له محمد ابن عادل، تذكر اسم أبيك على الأقل، تمام. لا تقول محمد، هذا ليس من الأدب وليس من البر في أبيك، تمام. وإذا تريد أن تنادي أبيك لا تناديه باسمه مجردا، يجب أن تقول أبي وتقول الاسم المحترم المناسب لأبيك. Dan kemudian selanjutnya contoh daripada akhlak kita kepada kedua orang tua, baik ibu atau bapak kita, maka janganlah kita berjalan di antara mereka berdua, di depan mereka, mendahului daripada mereka. Ataupun ketika seorang di antara kita yang ingin duduk di satu tempat atau suatu majelis, kemudian ia terlebih dahulu duduk daripada kedua orang tuanya. Maka adab yang sepatutnya diajarkan, bagaimana Islam mengajarkan kita untuk mendahulukan daripada kedua orang tua kita. Maka dalam suatu riwayat yang diriwayatkan oleh Imam Abu Hurairah radhiyallahu taala anhu, sahabat Nabi SAW, maka ketika itu sahabat Abu Hurairah radhiyallahu taala anhu melihat seorang laki-laki yang berjalan mendahului daripada kedua orang tuanya. Berjalan, kalau bahasa kita ini melengkak atau berjalan di hadapan daripada kedua orang tuanya. Maka ditanyalah laki-laki tersebut oleh Abu Hurairah, "Hai nak, hai fulan, apa hubungan engkau dengan laki-laki tersebut, dengan orang tua tersebut?" Maka laki-laki tersebut menjawab, "Oh, dia itu bapak saya, dia itu orang tua saya." Maka Abu Hurairah radhiyallahu taala anhu pun mengatakan bahwasanya tidaklah seorang laki-laki, seorang anak itu berjalan di hadapan daripada kedua orang tuanya atau bapaknya sebelum orang tuanya itu berjalan terlebih dahulu. Artinya tidak kita mendahului daripada langkah orang tua kita. Kemudian baik ketika duduk pun, duduk satu majelis, tidaklah seorang itu duduk sebelum daripada kedua orang tuanya. Bapaknya ketika akan duduk satu majelis, maka kita persilahkan kedua orang tua kita untuk duduk terlebih dahulu. Yang kedua, selanjutnya daripada akhlak daripada seorang anak kepada kedua orang tuanya atau kepada bapaknya yang dicontohkan oleh baginda Rasulullah SAW, tidaklah seorang anak itu menyebut nama langsung daripada kedua orang tuanya ataupun bapaknya. Bagaimana yang diajarkan Islam? Maka kita sebut dengan sebutan abun, bapak, ataupun umun, itu bapak. Jangan kita sebut misalnya bapak kami adalah bapaknya namanya Muhammad, maka kita panggil ketika akan memanggil daripada bapak, kita panggil ya Muhammad atau bapak Muhammad. Tidak boleh. Itu bukan yang dicontohkan daripada Islam, itu bukan daripada akhlak seorang muslim. Maka seorang Islam pun mengajarkan kita, jangan kita memanggil daripada nama bapak kita ataupun ibu kita secara langsung. Maka tradisi yang luar biasa dari tanah Arab, sebagaimana beliau contohkan bahwasanya di orang Arab itu, tradisi orang Arab sendiri ada istilah kunyah. Itu panggilan yang diawali dengan sebutan abun ataupun ummun. Misalnya saya memiliki anak yang namanya Hafiza, maka saya dipanggil dengan sebutan oleh orang-orang disebut Abu Hafiza, ataupun ibunya akan dipanggil dengan nama sebutan Ummu Hafiza. Maka ini namanya sebutan kunyah, dan ini pun yang dicontohkan oleh daripada baginda Rasulullah SAW, biasa memanggil daripada para sahabatnya ataupun orang-orang terdekatnya dengan sebutan kunyahnya tersebut, tidak menyebut daripada namanya langsung. Alal aqal paling tidak kita sebut dengan sebutan nama bapaknya juga, ataupun Muhammad bin Adil, sebutannya begitu. Ataupun saya misalnya Zaki bin Zuljanahain, misalnya seperti itu, sebut namanya bapaknya dengan binnya. Maka inilah yang dicontohkan oleh Islam untuk bagaimana kita berakhlak
kepada orang tua kita, jangan sampai kita menyebut nama orang tua kita secara langsung. وكذلك يعني بالنسبة للكنية في إندونيسيا غير مشتهرة مع أنها من السنة. حتى النبي صلى الله عليه وسلم اشتهر عنه تكنية الصغير. عندما يكون الصغير صغيرا لا يناديه باسمه مجردا، يكنيه يا أبا نغير، ما فعل النغير. ذلك يعني النبي يخرج الكنى. أبو هريرة كان يقول له أبو هريرة، أبو، يكنيه. فأنت من الحسن عندما ترى عندك ترزق بطفل أو بابن تكنيه بكنية وتناديه فيها، وأن تعود الناس أن تناديك بكنيتك. حتى مثلا يعني لو لم يذكرك بمقامك فإن الكنية لوحدها تكفي. مثلا أنا شيخ مثلا يعني شيخ كبير ولم تقل لي يا شيخ ممكن أحزن، ليس من الأدب عند العرب. لكن لو قلت لي مثلا بكنيتي أبو فلان هذا يعني يكفي. فأنا لا أغضب منك وكأنه طبيعي، لأن الكنية بحد ذاتها علامة على الاحترام. مثلا كندقورو هذا ممكن لو لم تقل تنقورو يقول لك أنا تنقورو، تمام. هذه مشكلة، لكن ممكن تتخلص منها بكيف يعني تقول له مثلا هو أبو كذا يا أبا فلان، تمام. هو لا يحق له أن يعترض، تمام. أنت أن تقول له الكنية هذا يعني هذه يكفي هذا من الأدب يعني. Baik. Ya, jadi kebiasaan kita daripada orang-orang Lombok terutama biasa kita memanggil sebutan dengan ama. Menyebut daripada kata-kata nama orang tua kita dengan sebutan yang zahir, dengan lantang, sebutnya secara langsung. Maka perlu dalam Nabi sendiri membiasakan, mencontohkan daripada untuk penyebutan daripada kunyah tersebut. Artinya apa? Kita menyebut daripada nama anaknya. Sebagaimana Abu Hurairah ataupun Nabi SAW sendiri disebut dengan Abul Qasim. Dia disebut dengan Abul Qasim oleh orang-orang daripada sahabat, golongan para sahabat. Nabi disebut dengan Abul Qasim. Abu Hurairah disebut dengan kunyah daripada karena dia menyukai daripada kucing. Maka bagaimana kita pun mencontoh daripada adab yang dicontohkan oleh baginda Rasulullah SAW, kita biasakan di masyarakat kita, terutama masyarakat Muslim, untuk membiasakan daripada untuk penyebutan kunyah tersebut. Ini sudah daripada yakfi, cukup daripada kita untuk memberikan kehormatan kepada mereka. Bukan mesti kita menghormati mereka hanya dengan sebutan daripada keutamaan daripada ulamanya dengan sebutan tuan guru ataupun syekh. Ini bagaimana paling tidak kita menyebutnya, kita sebutan dengan misalnya Abu Muhammad, kemudian Abu Asim misalnya dengan sebutan nama anaknya. Kemudian ini lebih tepat lah bagi kita untuk muliakan daripada tuan guru. Kalaulah dia memiliki daripada keilmuan yang kita anggap sebagai orang yang sudah layak untuk sebagai syekh atau tuan guru, maka kita sebut dengan sebutan Syekh Al-Mukarram, tuan guru, kita disebut, sehingga kemudian tersebutkan di belakangnya dengan sebutan nama beliau dengan sebutan kunyahnya. Jangan sebutan tuan guru misalnya Muhammad bla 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 gini, tapi kita sebut tuan guru atau syekh dengan sebutan Abu Muhammad, misalnya seperti itu. أنا تذكرت عندما قلت أبو القاسم، عندما تنادي بأحب الأسماء إلى الرجل وبما يحب هو. يعني رجل من الصحابة نادى النبي صلى الله عليه وسلم فقال له لم ينادي النبي، كان النبي حاضر، كنية النبي ماذا؟ أبو القاسم. فقال له يا أبا القاسم، فقال له النبي صلى الله عليه وسلم لبيك، تمام. والتفت إليه النبي لبيك، فقال له الرجل لا أقصدك، لا أعني أنت. فغضب النبي فقال لهم بعد ذلك لا أحد يناديني بكنيتي، تمام. فأنت عندما تنادي الآخرين ناديه بالحب الأسماء إليه، هذا أولا. ثانيا ممكن تكون الكنية غير محببة للرجل، تمام، هو لا يريد كنية أن تناديه بالكنية، هذا واحد. ثانيا عندما تنادي تعرف يعني من خلال يعني تقصد ماذا، كيف أعبر لكم يعني كما فعل ذلك الرجل مع النبي، فقال له النبي لبيك، يعني حتى لم يقل له نعم،
فقال له أنا لا أدعو. هذا ليس جيد يعني. Maka selanjutnya daripada contoh yang dicontohkan oleh baginda Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam, bagaimana kita memanggil sebutan orang tersebut atau nama saudara kita ataupun tetangga teman kita dengan sebutan, dengan panggilan yang mana mereka menyukainya, yang saudara kita senang dengan panggilan tersebut ataupun kunyah tersebut. Maka dalam suatu ketika Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam telah bertemu dengan seorang laki-laki, dan laki-laki tersebut seakan-akan mengolok daripada Nabi atau bercanda kepada Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Maka dia memanggil dari kejauhan dengan sebutan ya Abul Qasim. Maka yang biasanya Nabi tahu dengan sebutan kunyah Abul Qasim, yaitu nabi-nabi sendiri Sallallahu Alaihi Wasallam. Maka setelah Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam menjawab daripada panggilan tersebut dengan labbaik, ya saya ini. Maka setelah orang itu memandang daripada wajah Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam, bukan engkau yang kumaksud. Bagaimana perasaan seorang Nabi seakan-akan marah. Nabi pun marah kepada laki-laki tersebut. Sehingga apa? Saat itulah Nabi SAW pun tidak senang dipanggil dengan sebutan Abul Qasim. La yuhibbu binadil Abul Qasim. Nah, maka saat itulah Nabi SAW tidak senang dengan orang dipanggil dengan sebutan Abul Qasim tersebut. Maka bagaimana kita memanggil daripada saudara kita ataupun orang lain daripada tetangga kita ataupun teman kita, panggillah dengan sebutan yang mana ia sukai, sehingga tidak menjadi ia marah kepada kita. وقبل أن أكمل أيضا هناك شيء خطر في بالي الآن. لو تثاءب الإنسان تثاؤب في الصلاة مثلا، ماذا يفعل؟ ما الصواب؟ هل يضع يده كما الاعتقاد؟ السنة في ذلك في مذهبنا الشافعي كذلك هو أن يعضها. كيف يعضها؟ يعني يكتمها، لا ليس في يده. هو الآن تثاءب، يفتح. كيف التثاؤب؟ يفتح فمه، تمام، هكذا. وهو عندما يفتح فمه هكذا يعضها، يقللها، تمام. ليس يجعل هكذا، هذا ليس من السنة، تمام. لا نفتح فمه ويضع يده، حتى في خارج الصلاة لا مشكلة. فالسنة هو أن يحاول أن يكتمها بكيف يعني، كأن اللفظ يعضها. كيف تعرف العض؟ كأنه يعضها هكذا. هذه يعني خاصة في الصلاة يعني. Maka selanjutnya beliau memberikan kita salah satu daripada contoh daripada adab daripada seorang muslim. Maka beliau memberikan kita bagaimana kita beradab ataupun bersikap ketika kita akan tasawuf ini nguham. Kalau bahasa kita itu nguham ini apa ya? Kalau kita menguap, kita untuk menguap. Bagaimana dalam kondisi kita sholat? Apakah dibolehkan itu untuk menggerakkan seperti ini ataupun untuk menutup daripada muka kita? Karena orang yang tasawuf ini, yaitu menguap ini adalah perkara yang paling dibenci oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Karena itu minasyaiton, karena itu daripada anak dari syaitan. Maka beliau mencontohkan daripada kita bahwasanya ketika kita akan menguap ketika sholat itu, maka usahakan untuk menahan daripada uapan tersebut, daripada memuka daripada mulut kita. Maka usahakan bagaimana caranya, itu seakan-akan kita menggigit sesuatu di mulut kita. Kita tahan. Beliau contohkan secara jelas bahwasanya kita tahan tanpa harus membuka lebar daripada mulut kita ataupun untuk menggerakkan daripada tangan kita. Dan ada pun ketika di luar sholat boleh saja kita tutup dengan tangan kita. Akan tetapi untuk menjaga daripada kebersihan daripada tangan kita, karena itu daripada kalau zaman sekarang banyak terkena virus, maka membuka daripada mulut akan menyebabkan tersebarnya virus. Maka diusahakan untuk menjaga daripada membuka mulut selebar-lebarnya. Kita tahan sehingga suara uapan kita pun tidak sampai keluar. Dan ini bukan daripada akhlaknya yang dicontohkan baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dalam salat ataupun di luar salat.
فقبل قليل تثأبت فقال أحد يعني قلت له أنا أفعل هذا، يعني هذه السنة يعني. نكمل الحديث. انظروا كيف في البر مع الوالدين. الإمام مالك رحمه الله كان يحدث أحد طلابه الموطأ، تمام؟ أظن هو الإمام مالك أم ليس الإمام مالك؟ نعم ليس الإمام مالك، تلميذ الإمام مالك. فجاء هذا الرجل الشيخ فجأة وهو يمسك الكتاب، تمام، وقف، تمام، وقف وقفا طويلا. ثم بعد ذلك سأله التلميذ قال له لماذا وقف؟ تمام، وقف ثم بعد ذلك جلس. فقال له أمي قد جاءت علي، يعني هو أمه يبدو أن البيت طابقين، أمه كانت في الأعلى، نزلت لحاجة لم تسأله هو، فعندما انتهت من حاجتها وصعدت أنا جلست. انظر يعني كيف قام احتراما لأمه مع أنها يعني لم تريد منه شيء وهو في مجلس. سبحان الله. Baik, di antara daripada contoh daripada seorang anak yang beradab kepada kedua orang tuanya, maka ulama-ulama kita dari ulama salafus saleh memberikan contoh kepada kita bagaimana kita beradab yang baik, berakhlak yang baik kepada kedua orang tua kita. Kita usahakan berakhlak kepada mereka ini dengan sempurna sesempurnanya akhlak dan kebaikan. Maka suatu ketika ada seorang murid daripada Imam Malik rahmatullah alaih, maka ketika itu beliau sedang membaca daripada kitab Al-Muwatta di satu majelis. Kemudian di rumahnya itu, tempat majelis tersebut adalah ada rumahnya tersebut adalah 2 tingkat atau 2 susun. Maka di lantai atas nih ibunya akan turun untuk mengambil satu hajat keperluan, sehingga melewati daripada majelis tempat pengajian anaknya tersebut untuk membuka pengajian. Jadi tradisi ulama-ulama kita, ulama-ulama terdahulu pun diberikan contoh bahwasanya mereka juga membuka majelis di rumah-rumah mereka untuk kajian-kajian kitab. Maka ketika melihat daripada ibunya turun untuk berikan suatu keperluan, maka guru tersebut atau murid daripada Imam Malik rahmatullah alaih ini berdiri tiba-tiba, dan berdirinya pun sangat lama, menunggu sampai berapa lama ibunya itu menyelesaikan daripada hajatnya. Maka muridnya pun bertanya, kenapa wahai guru, kenapa engkau berdiri lama? Kemudian engkau duduk, tiba-tiba majelisnya pun saking tawajuhnya dia tidak melihat daripada kedatangan ibunya. Maka dijawab oleh syekh tersebut atau murid daripada Imam Malik rahmatullah alaih. Beliau menjawab, sesungguhnya ketika itu adalah ibuku sedang turun untuk mengambil suatu keperluannya, sehingga aku berdiri lama untuk memuliakan daripada beliau. Sehingga ketika hajatnya telah tertunaikan, kemudian kembali ke atas, maka aku pun duduk untuk melanjutkan daripada pelajaran kita. Nah, ini daripada contoh daripada seorang anak yang memuliakan daripada kedua orang tua ibunya. Meskipun dia memiliki keilmuan yang tinggi luar biasa sebagai seorang syekh mursyid, maka kehormatannya pun kalah dengan kemuliaan yang dimiliki oleh ibunya sendiri. Ilmunya itu kalah. Tidak ada ilmu seorang anak melebihi daripada kemuliaan daripada ibunya. Meskipun memiliki ilmu yang tinggi, maka kita sempurnakan untuk taat yang lebih berakhlak kepada kedua orang tua kita, terutama kepada ibu kita. طاووس بن كيسان أحد التابعين الكبار جدا ماذا قال؟ إن من السنة أن توقر 4 وتجل وتحترم هؤلاء 4. من هم؟ العالم صاحب العلم ومن أهل العلم والعلماء، وذو الشيبة الكبراء في السن، الكبير في السن ورانتوا يا، والثالث السلطان القائد المسؤول، تمام، والرابع الوالد، ثم أضاف الأبوه يعني الوالدين، ثم قال وهذا المهم: وإن من الجفاء أن يدعو الرجل أباه باسمه. هذا من الجفاء وقلة الأدب، تمام، الجفاف يعني من قلة الأدب أن يدعو الرجل أباه باسمه، يعني أبوه اسمه عادل يقول عادل، لا يجوز هذا. Dan ada seorang daripada tabi'in
yang mengatakan yaitu Tawus Ibnu Qasim, beliau mengatakan adalah ada 4 orang yang harus kita jaga daripada akhlak kepada mereka. Mana dia yang kita sempurnakan untuk kita lebih untuk beradab, berakhlak kepada 4 orang tersebut. Yang pertama adalah orang yang memiliki ilmu agama yang tinggi, yaitu orang alim, orang soleh. Maka kita pun berakhlak kepada mereka dengan sebaik-baik daripada akhlak yang kita miliki. Usahakan kita muliakan beliau yang memiliki ilmu agama yang membimbing daripada umatnya. Ini kita tunjukkan daripada akhlak yang paling mulia kepada beliau. Kemudian kedua, yaitu orang yang memiliki daripada umur lebih tua daripada kita, Dzu Syaibah, yaitu orang tua kita ataupun orang yang lebih tua daripada umur kita. Ini kita harus ihtiram kepadanya, memuliakan beliau. Kemudian ketiga yaitu orang yang memiliki kedudukan tinggi, sultan, itu memiliki kedudukan baik daripada jabatan pemerintah ataupun orang-orang yang berkecimpung dalam pemerintahan, baik dia menjadi kepala desa ataupun pemerintahan, hatta kepada seorang RT. Intinya dia memiliki kedudukan di mata masyarakat, maka kita pun harus menghormati beliau. Kemudian yaitu orang tua kita. Dan sekurang-kurang kita yang paling jelek akhlak pada kedua orang tua kita, paling tidak beradab kepada kedua orang tuanya adalah seorang anak yang memanggil kepada kedua orang tuanya yang disebutan namanya langsung. Ini orang yang paling akhlaknya paling tipis lah, memiliki akhlak yang paling tipis di mata Allah Subhanahu wa taala, dan ini tidak patut kita untuk contoh ataupun tirukan. يا إخوة، أنا قلت لكم في بداية الدرس أن الأدب مع الوالدين هو من الفروض الأدبية، صحيح؟ الآن أنا أنتبه إلى الكتاب عند الإمام مالك في فقه السادة المالكية، الأدب مع الوالدين وبر الوالدين هذا فرض عين من الفروض الشرعية، أيضا فرض عين الآداب. نحن نقول عن الأدب أكثر من البر، يعني أن تعطي حقوق الوالدين هذا مفروغ منه. نحن نقول نتعامل مع الآباء بخفض اللين والجناح والكلام الطيب، هذا من الفروض الشرعية. إذا لم تفعل ذلك تأثم وتعاقب وتعذب في النار. Baik, para pendengar dari mata Allah Subhanahu wa taala dimanapun Anda berada, perlu kita ketahui kembali lagi bahwasanya seorang yang memiliki adab ataupun akhlak kepada kedua orang tuanya ini adalah suatu kewajiban yang difardukan dalam syariat agama kita, yaitu agama Islam. Maka seorang yang tidak memiliki adab ataupun akhlak kepada kedua orang tuanya dengan akhlak yang sayyi, dengan akhlak yang buruk, maka ia pun akan mendapatkan daripada dosa ataupun ganjarannya. Maka kewajiban bagi seorang untuk memiliki adab yang baik ini adalah suatu fardu ain, bukan fardu kifayah ataupun fardu yang mana orang itu kalau kita katakan fardu artinya apa? Kewajiban yang apabila dilakukan dia akan mendapatkan pahala, apabila tidak dikerjakan dia akan mendapatkan daripada ganjaran ataupun dosa. Maka fardu ain mutlak harus dimiliki bagi seorang yang muslim dan ditunjukkan dengan beradab sebaik-baik adab kepada kedua orang tuanya, dan adab ini lebih tinggi kedudukan daripada ketaatan kepada kedua orang tua. Kebaktian kepada orang tua ini lebih tinggi. Jadi dalam bahasa Arab itu tingkatan kosakata yang digunakan ada bir, ada pun adab. Sedangkan di kita ini terjemahkan bir sama adab, kemudian adab juga adab. Akan tetapi dalam bahasa Arab ini memiliki kedudukan perbedaan yang jauh. Maka apabila kita katakan kita harus beradab yang baik kepada kedua orang tua kita, kita artinya sudah di paling tinggi kedudukan ataupun kehormatan yang paling tinggi yang harus kita tunjukkan kepada kedua orang tua kita. Sedangkan bir, ketaatan, kepatuhan kepada kedua orang tua kita. Maka ini fardu yang harus kita betul-betul pahami, bahwasanya kalaulah kita tidak melakukan ataupun memiliki sifat adab yang baik kepada kedua orang tua kita, maka kita pun akan mendapati daripada balasan dan dicatat sebagai dosa yang sangat besar.
di mata Allah Subhanahu wa taala. إن نظرت إليهما تنظر بعين المحبة والإجلال. إن تكلمت معهما تكلمت بخفض الصوت، لا ترفع صوتك عليهما، لا يكن صوتك مرتفع حتى ولو كان حديثا، إلا إذا أردت أن تسمعهما. مثلا أمي أنا لا تسمع كثيرا، سمعها ضعيف، ممكن أرفع صوتي حتى تسمع، لكن أرفع صوتي فوق صوتها وهي تستطيع أن تسمع، هذا من الظلم وليس من الأدب. إن تريد أن تبسط يديك إليهما فأكرمهما. يعني بعض الناس من يأخذ راتبا هذا تمام، يأخذ مثلا ديجاجوتا، كم تعطي لأمك؟ أعطيها دولارات وسنباترات. هذا يعني ليس جيد. يعني أنا أعرف، وهذا يعني أراه من وجهة نظري أنا الصواب، تضع كل شيء، خاصة إن كانت أمك صاحبة دين، يعني لم تكن من الناس الظالمين، تمام، أو أبوك. خذ هذا 3 مليون، خذي ما تشائين، خذي حاجتك، ثم بعدها تأخذ 100 200 300 400 كما تشاء، تمام، مليون كما تشاء، ثم أنت تأخذ بعد ذلك ما بقي. خاصة إن كانت أمك سوية. بعض الناس من يسكن مع أبيه وأمه ومتزوج مثلا، يسكن في البيت، أمه هنا في غرفة وأبوه في غرفة وبجانبهم، تجده، وأنا هذا حدثت بهذا في إندونيسيا، تجده يذهب إلى أندومارت وألفامارت ويشتري ما لذ وطاب من السناكس، تمام، وعندما يأتي كالسارق إلى البيت، تمام، يأتي إلى السرق، يتسلل إلى غرفته مباشرة، لا يريد أحد يرى، لا تريد صح، لا يريد أن يرى، لا تريد أمه تراه أو أبوه يراه، وعندما ينتهي من القمامة يأتي بها ويذهب إلى العمل وكأنه لم يحدث شيء. هذا لا يجوز، هذا لا يجوز. وأنا لا أريد أن أقول هذا فعل حرام، لكن والله أخشى أنك تأثم عليه. حدث بكل ما هو. Baik, maka hadirin yang Allah Subhanahu wa taala, kesempurnaan akhlak yang kita tunjukkan kepada kedua orang tua kita, maka jikalau kita memandang daripada kedua mata beliau, maka kita pandang dengan pandangan rahmat dan kasih sayang kepada mereka. Ketika kita berbicara kepada beliau, maka kita berbicara dengan usahakan yang paling lembut, dengan perkataan yang lembut, tidak berkata ucapan kasar kepada mereka, hatta kita pun tidak mengangkat daripada suara kita. Beliau sendiri menceritakan bahwasanya ibu beliau sendiri, syekh kita, beliau menceritakan bahwasanya ibu beliau rahimahullah yarhamkumullah, beliau ini adalah orang yang kurang daripada pendengaran, maka beliau pun mengangkat daripada suaranya. Bukan berarti kita akan nyurak dengan suara yang sangat keras, yang tidak sopan ataupun terdengar tidak layak untuk diangkat oleh seorang anak kepada ibunya, meskipun ibunya itu memiliki kekurangan dalam pendengaran, maka kita angkat yang sekedarnya. Kemudian kita berbicara dengan kosakata yang lembut kepada beliau, kepada kedua orang tua kita. Dan yang menjadi daripada problem pertanyaan kita, menjadi daripada contoh daripada akhlak kepada kedua orang tua kita, maka beliau memberikan tamsil bahwasanya ketika kita memiliki memiliki gaji daripada kerjaan kita memperoleh daripada bayaran per bulannya, gaji per bulannya, maka sebagai tunjuk rasa hormat kita, salah satu mimbabil adab kepada kedua orang tua kita tunjukkan, ini loh hasil jerih payah saya, wahai bunda, wahai ayahanda. Tunjukkan, kita mendapat 3 juta, kita tunjukkan 3 juta. Kebanyakan di antara kita, hatta saya pun sendiri, ketika mendapat daripada gaji bulanan, ya kita katakan kita memberikan kepada ibunda kita, kepada ayah kita, bapak kita, akan tetapi kita langsung memberikan kepada mereka. Dari 3 juta yang kita peroleh, kita berikan kepada beliau ini 300, bahkan ada yang lebih kurang daripada hal tersebut. Nah, ini bukan berarti orang tua kita mengharapkan untuk dibayar, untuk diberikan kebutuhan hidupnya, tidak. Tapi kita lah sebagai seorang anak yang berbakti, memiliki adab yang mulia kepada beliau, kepada orang tua kita tunjukkan, bunda, ayah, bapak, ibu di rumah, ini hasil kerja saya 1 bulan ini, saya mendapatkan gaji 30 juta, silakan ayah ataupun ina, bapak, ibu, ambillah sesukanya. Apabila perlu, gunakanlah semuanya.
Ini sangat menjadi daripada akhlak yang luar biasa yang jarang kita aplikasikan, jarang kita laksanakan. Bahwasanya ibu kita tidak akan, saya berani berjamin bahwasanya ibu kita tidak akan mengambil daripada apa yang telah kita usahakan semuanya itu. Bahkan beliau pun tidak akan mengambil sepeser pun daripada jeripaya usaha kita. Tetapi kita sebagai bentuk daripada adab kepada kedua orang tua kita, ibu kita tunjukkan akhlak yang mulia. Ini bunda, silahkan ambil semuanya. Yang paling teruk atau paling parah, yaitu ada seorang anak diceritakan oleh Syekh. Ketika mendapatkan daripada gaji bulanannya, ia asik pergi ke suatu swalayan ataupun suatu tempat berekreasi sendiri, tidak ditampakkan, tidak diceritakan kepada kedua orang tuanya. Ia berjalan, kemudian ia habiskan daripada uang gajinya, dimakan sendiri. Meskipun ia itu tinggal berpisah daripada kedua orang tuanya. Ini ada anak sudah tinggal bersama kedua orang tuanya, ibu bapaknya tinggal satu rumah. Ia sudah nikah, kemudian ia habiskan belanja ke mall, membeli suatu barang, kemudian ia umpeti di hadapan kedua orang tuanya. Ini bukan daripada suatu contoh daripada adab yang diajarkan daripada Rasulullah SAW. Memang tidak terdapat dalam nas untuk kita berbuat hal seperti hal demikian. Tidak ada dalam Al-Quran untuk kita berbagi kepada orang tua kita, tidak. Akan tetapi beliau katakan sendiri, Syekh kita, saya takut kepada antum-antum semua, kepada jamaah yang rahmati Allah dimanapun anda berada. Ketika kita melakukan hal tersebut, kita jatuh dalam dosa, jatuh dalam kehilapan dosa. Nah ini yang tidak kita inginkan. Bagaimana kita belajar untuk menyempurnakan daripada akhlak kita, sikap kita, hormat kita kepada kedua orang tua kita. يعني هذه أمك ووصينا الإنسان بوالديه إحسانا حملته أمه كرها ووضعته كرها. انظر كيف يعني عندما تحمله وهي في خلال الحمل 9 أشهر، يعني هي تتعب تمام. وعندما تضعه تعرف هذه الطلق، يسمى الطلق المرأة، هناك تعب شديد لها تمام. فهي تعبت بك كثيرا، ثم بعد ذلك تخبئ عنها يعني بعض الأموال وتمنع عنها بعض الأموال. هذا من الظلم لها. ووصينا الإنسان بوالديه إحسانا حملته أمه كرها ووضعته كرها وحمله وفصاله 30 شهرا حتى إذا بلغ أشده وبلغ 40 سنة قال رب أوزعني أن أشكر نعمتك التي أنعمت علي. وفي الآيات وإلى آخر الآية. وفي آية أخرى وقضى ربك ألا تعبدوا إلا إياه وبالوالدين إحسانا إما يبلغن عندك الكبر أحدهما أو كلاهما فلا تقل لهما أف. أمك تناديك مثلا يا محمد، أنا تعبان، أنا أريد النوم، تمام. يا محمد ممكن يا حبيبي تذهب لنا؟ أف، لا أريد. هذا كله حتى يعني الأف هذه ليس كلمة، هو نفخ مجرد هواء. أف. هذه أف، يعني لا يوجد كلمة أصلا، ليست كلمة، فما بالك أن تقول كلمة سيئة. فلا تقل لهما أف ولا تنهرهما وقل على سبيل الوجوب، وقل لهما قولا كريما. القول الكريم يجب أن تقول هذا القول، أن تكرمهما في الحال وفي كل شيء. تمام. Hadirin Nabi Allah Subhanahu wa taala, bagaimana Rasulullah SAW telah ajarkan kita untuk beradab, berakhlak dengan sebaik-baik akhlak yang menjadi
salah satu daripada fardu bagi seorang muslim untuk berbakti, menunjukkan daripada akhlak yang sebaik-baiknya kepada kedua orang tuanya kita. Maka dalam Al-Quran pun banyak ayat-ayat yang memerintahkan kepada kita untuk selalu berbuat baik dengan sebaik-baik daripada akhlak kepada kedua mereka. Bayangkan beliau mengutip daripada beberapa ayat yang mafhumnya bagaimana Allah Subhanahu wa taala wa wasainal insan. Allah berwasiat kepada seluruh manusia, hatta kepada bukan orang mukmin, untuk berbakti, berbuat baik kepada kedua orang tuanya, terutama kepada ibunya yang telah mengandung kita semua dari sejak kecil, kemudian dalam kandungan. Ini dalam keadaan yang sangat susah. Wa wada'atuhu kurha. Kalimat kurha ini sangat berat. Seorang hamil, ketika ibu seorang hamil dalam kondisi hamil, ia dalam keadaan sangat menderita, memiliki kekurangan, kemudian fisiknya menjadi lemah, kemudian ditambah dengan kandungan yang ada dalam perutnya, ini menjadi berat, beban bagi seorang ibu. Apakah kita ketika kita melihat kondisi ibu kita sudah mengandung kita selama 9 bulan, menyusui kita, akankah kita untuk menodai daripada kebaikan mereka dengan berakhlak sebagaimana akhlak yang tidak layak untuk kita lakukan kepada mereka? Tunjukkanlah akhlak yang baik kepada kedua orang tua kita. Tunjukkan sebaik-baik daripada akhlak, adab kepada kedua orang tua kita. Dan di ayat lain pun Allah Subhanahu wa taala sendiri berfirman, wa qadara rabbuka alla ta'budu illa iyyah. Allah menyandingkan daripada hal ubudiyah kepada Allah Subhanahu wa taala disandingkan dengan akhlak yang baik kepada ibu bapak kita. Setelah kita menyembah, berakhlak kepada Allah Subhanahu wa taala, berbuat baik pada Allah Subhanahu wa taala dengan tidak menyekutukan Allah, dengan beribadah secara benar kepada Allah Subhanahu wa taala, maka selanjutnya hal yang kita perhatikan adalah jangan sampai kita menyakiti daripada hati kedua orang tua kita, terutama ibu kita. Janganlah sampai terlontar keluar daripada kata-kata kita, kata-kata uf wala taqul lahuma. Qul di sini ada kalimat amr lil wujub, perintah. Jangan sampai kita keluar. Ini kata uf ini bukan mujarrad lil kalam, bukan satu kata, akan tetapi kata uf, kalimat uf itu adalah suatu hawa yang keluar. Ibaratnya kita dipanggil oleh ibu kita, "Hei nak, kesini belikan saya satu barang." Kita katakan ada ceh, ada kadang-kadang kadang-kadang ah. Inilah yang dimaksud dengan kata uf, kalimat uf dalam bahasa Arab. Bukan hanya sekedar, apalagi kita akan mengeluarkan kata-kata yang sampai menyakiti daripada perasaan ibu kita. Maka setelah itu, jangankan kita mengucapkan daripada kalimat uf tersebut, hanya desisan udara yang keluar dari mulut kita yang dapat menyakiti daripada ibu kita, bapak kita, fala taqul wa qul lahuma qawlan karima. Maka katakanlah dengan perkataan yang sangat karim, sangat lembut, sangat mulia, yang enak didengar oleh kedua orang tua kita dan dapat mengademkan rasa hati kedua orang tua kita. Inilah yang harus kita lakukan sebagai seorang muslim ataupun seorang anak yang muslim berbakti kepada kedua orang tuanya. As'alullah subhanahu wa ta'ala an yaj'alana min ibadihi al-muttaqin wa min awliyaihi al-mu'minin. اللهم اجعلنا من البارين بآبائنا وأمهاتنا. اللهم كما علمونا وربونا صغارا اللهم احفظهم كبارا. اللهم أطل أعمارهم وأحسن أعمالهم. اللهم وأحسن خاتمتهم. اللهم من كان ميتا منهم اللهم فارحمه وتقبل منه. اللهم واجعله بجوار نبيك محمد صلى الله عليه وسلم. ومن كان حيا منهم فمتعه بالصحة والعافية الكاملة التامة يا رب العالمين. اللهم اجعل أمهاتنا سيدات من سيدات الجنة وآباؤنا رجالا من رجال الجنة. اللهم أدبنا بأدب الإسلام. خلقنا بخلق القرآن. اللهم هذا الدعاء ومنك الإجابة وعليك التكلان
والحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waalaikumsalam. Kita akhiri, semoga bermanfaat. Sekian, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.